Hello, selamat tengah hari, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sebelum kita teruskan isu hangat tengah hari ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Setiap kali saya ke udara, pasti ada isu yang hangat yang sedang berlegar-legar di dalam negara kita. Tidak peduli itu adalah isu politik, isu selebriti, apa-apalah, sukan ke apakah. Setiap kali kita berudara ke udara, pasti ada isu yang paling hangat. So jangan lupa tekan butang subscribe dan share berita ini. Hari ini berita yang saya sampaikan pada kali ini adalah berita yang paling hangat yang ditunggu-tunggu oleh 30 juta rakyat Malaysia pada hari ini. Beberapa minggu yang lepas, beberapa bulan yang lepas, pada waktu PKP 1, 2, dan 3, ada banyak isu tentang pemandu mabuk melanggar orang. Orang mabuk pandu kereta, langgar orang, mati, maut. Yang paling mengejutkan, yang paling menyayat hati apabila seorang daripada frontliner negara kita yang berkhidmat di barisan hadapan telah dilanggar oleh sebuah kereta yang dipandu oleh pemandu mabuk. Ada mendapat banyak kritikan, mendapat banyak respon, mendapat tindak balas ataupun respon daripada penduduk Malaysia di dalam komen-komen, di dalam berita yang saya sampaikan dalam channel saya. Ada ramai yang menghendaki supaya kerajaan bertindak tegas, mengambil langkah tegas, mengambil langkah drastik, mengambil langkah dengan segera supaya para pemandu mabuk ini dihukum dengan setimpal dan dapat hukuman yang menakutkan. Karena dalam hukuman yang terdahulu, kalau saya tidak silap, hukuman itu tidak setimpal. Kita lihat tidak setimpal karena hukumannya hanya beberapa ribu ringgit dan penjara beberapa tidak lama. Jadi ini boleh menyebabkan para pemandu itu masih mempunyai keinginan untuk mengulangi, ataupun para pemandu ini tidak berasa takut, serik untuk memandu dalam keadaan mabuk. Seberita kita hari ini yang hangat di pasaran hari ini dia adalah berita tentang pemandu mabuk. Kita ucapkan padan muka pemandu mabuk, baru kau tahu. Terima kasih kepada Kerajaan Muhyiddin Yassin kerana telah mengambil satu langkah yang proaktif, langkah yang bijak, telah mengambil langkah yang segera untuk menangani masalah pemandu mabuk ini. So saya bacakan kepada Anda berita yang hangat pada tengah hari ini. Pemandu mabuk bakal dipenjara 20 tahun, denda RM 150,000, kata Kasiong. Sebelum kita teruskan baca tentang berita ini, saya ingin ulang sekali lagi komen-komen para penonton di dalam channel saya tentang pemandu mabuk. Ketika saya memaparkan berita tentang pemandu mabuk melanggar maut dan bakal dihukum, ada beberapa idea, ada beberapa cadangan hukuman yang harus diberikan pada para pemandu mabuk. Yang paling menarik yang telah saya kutip di dalam channel saya adalah mereka katakan hukuman yang paling bagus adalah gantikan tempat si mati itu dengan orang yang melanggar itu sepanjang umurnya. Contohnya, kalau yang dilanggar itu mempunyai anak, yang memandu itu perlu menggantikan tempat si bapak itu memelihara istri dan anaknya sehingga besar, sehingga dewasa. Tapi bukanlah kawin dengan istrinya. Itu tidak bolehlah. Itu bukan masuk di dalam list komen yang telah saya kutip. Selain daripada itu, ada juga hukuman yang telah diberikan, telah dilontarkan oleh para netizen, para penonton dalam channel saya. Mereka katakan sebat 100 kali. Aduh, nah kalau sebat 100 kali habislah punggung dia. Itu punggung dia ndak tahu jadi macam mana lah tuh kan, kalau karena sebat 100 kali. Tapi dengan denda yang begitu, saya percaya itu akan membuatkan para pemandu mabuk akan berhenti memandu mabuk dan akan takut untuk memandu mabuk. So kita teruskan dulu berita ini. Anda setuju atau tidak dengan pendapat para netizen dalam channel saya tadi yang telah berkongsi tentang hukuman itu? Tinggalkan komen Anda dalam ruangan di bawah. Kuala Lumpur, hukuman lebih berat bakal diterima kepada pemandu mabuk. Mereka yang bersalah mungkin akan dipenjara maksimum selama 20 tahun dan didenda sehingga RM 150,000. Wah, bagus. 20 tahun di penjara dan didenda 150.000. Paling bagus ini kedua-duanya sekali. 150.000 dan 20 tahun di penjara. Iyalah, kalau kau bilang itu mahal, kalau kau bilang itu terlampau mahal, pikir-pikirlah, janganlah memandu waktu mabuk.
Kan tidur saja di tepi jalan kah, jangan pulang lagi kah. Yang paling bagus jangan minum lah, jangan mabuk. Nah, dan apalah duit 150.000 itu berbanding satu nyawa hilang gara-gara kau memandu mabuk, bukan marah geram. Semua itu akan berlaku jika pindaan Akta Pengangkutan Jalan 1987, Akta 333 diluluskan Dewan Rakyat. Menteri Pengangkutan Datuk Sri Wika Kiok Siong berkata, mereka yang disabitkan dengan kesalahan itu juga boleh digantung lesen memandu sehingga 20 tahun. Kenapa 20 tahun lesen? Gantunglah seumur hidup. Alamak, aku rasa bagus juga lah gantung seumur hidup itu. Ya bahkan dan saya harap Dewan Rakyat luluskanlah akta ini. Tolonglah luluskan. Kami rakyat Malaysia lama sudah menunggu akta ini diluluskan. Kita sudah mencadangkan kadar penjara maksimum dengan pindaan 15 tahun untuk kesalahan pertama dan 20 tahun kesalahan berikutnya. Kadar denda dicadangkan dinaikkan maksimum Rm20.000 sekarang kepada 100.000 untuk kesalahan pertama, dan kesalahan kedua boleh dikenakan Rm150.000. Jadi kalau yang melanggar sampai mati, macam mana lah tu? Tempo penggantungan lesen juga dicadang dinaikkan dari 10 tahun kepada 20 tahun katanya. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan tambahan Datuk Seri Dr. Sahidan Kasim BN Arau pada sesi soal jawab lisan di Dewan Rakyat hari ini. Menurut Kasiong, langkah memaksimumkan hukuman dan denda itu turut dipersetujui secara dasar oleh Jemaah Menteri pada 24 Jun lalu. Katanya tindakan itu dilakukan bagi menjadikan satu bentuk doteran dan pengajaran kepada orang ramai supaya mematuhi peraturan jalan raya. Sementara itu, Kasiong pada sidang medianya selepas itu berkata, beliau akan menjelaskan secara terperinci di Dewan Rakyat mengenai langkah yang diambil oleh pihak berkuasa sekiranya pindaan akta itu diluluskan. Katanya, ia termasuk hukuman yang juga akan dikenakan kepada pemandu mabuk yang coba menggunakan tertib tertentu untuk mengelak daripada dikesan pihak berkuasa meskipun mereka menyadari ada melakukan kesalahan. Tambah beliau, kerajaan tidak akan berkompromi lagi dalam hal tersebut kerana musibah yang berlaku berpunca daripada pemandu mabuk memberikan kesan berpanjangan kepada waris jika mereka meninggal dunia dalam kemalangan. Nah, itulah yang saya cakap tadi. Sudah saya ulas tadi. Kesan memandu mabuk itu, apalagi kalau melibatkan nyawa, kecederaan ataupun kecacatan kekal, bukan kepada pemandu, tapi kepada pewaris yang terlibat. Macam mana kita mau balas itu? Macam mana kita memperbaiki itu? Menangis darah sampai keluar ini biji mata, sampai keluar ini biji mata pun, kalau sudah berlaku tidak boleh buat apa-apa sudah. Jadi baguslah ini kalau ini hukuman diperketatkan. Sebelum itu, Kasiong menyatakan pindaan Akta Pengangkutan Jalan 1987 Akta 33 bakal menyaksikan hukuman lebih berat dikenakan kepada individu yang disabit kesalahan memandu di bawah pengaruh alkohol, dadah atau secara berbahaya. Katanya draft pindaan Akta 333 akan dihantar ke Jabatan Peguam Negara serta kementeriannya, selain hasilnya adalah bersandarkan hasil pungutan suara diterima daripada 345.021 responden melalui proses pungutan suara yang dilakukan. Sumber daripada Malaysia Gazette. Rupa-rupanya kementerian sudah memungut responden suara daripada 345.000 orang responden. Ini rakyat Malaysia lah nih tentang Akta 33 itu. Jadi saya berdoa lah 345.000 ini mempunyai pemikiran yang waras, mempunyai pemikiran yang panjang tentang pemandu mabuk. Yalah, kalau saya yang akan tanya ini, bukan lagi 20 tahun, saya rasa saya mau. Saya akan sebut, ya mesti ada sebatan. Iya kan, tidak pula termasuk di dalam cadangan ini tentang sebatan. Kenapa tidak sebatan? Bagus nih kalau ada sebatan lagi, ada uang ringgit lagi, ada denda di penjara lagi. Apapun, kita ucapkan tahniah kepada kerajaan sekarang, Perikatan Nasional, kerana telah mengambil inisiatif, mengambil tindakan wajar, menggubal ataupun cuba menggubal akta baru, membuat pindaan, bukan menggubal akta baru, membuat pindaan kepada akta yang sebelum ini kepada 20 tahun denda dan denda Rm150.000 kepada pemandu mabuk. Jadi baguslah nih, maksudnya itu pemandu mabuk tidak pedulilah langgar orang kah tidak, asal dia pemandu mabuk boleh didenda 20 tahun penjara dan 150.000 denda uang ringgit.
Ini sesuatu yang baik, berita baik untuk semua warga Malaysia. Kita akan lebih rasa selamat berada di jalan raya. Yang paling mengecewakan, yang paling menyedihkan kalau pemandu mabuk ini bukan melanggar kendaraan yang sedang bergerak di jalan raya, tetapi melanggar pula pejalan kaki ataupun pelajar sekolah ataupun orang yang sedang menaiki basikal. Semua ini pernah berlaku di Malaysia. Kita berdoa dengan adanya pindahan yang terbaru ini, kita akan lebih selamat di atas jalan raya. Terima kasih karena menonton channel Nazilin Unity. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.